Mak, dah buka belum? Hei, kamu ni. Ayah kamu baru lepas solat duha tadi. Aduh, laparlah, Mak. Toni Kroos. Messi. Dashing forward at pace. He's through the middle. He's got away. Mak, dah buka belum? Aduh, laparlah, Mak. Menyesal tak bangun sahur tadi. Maklah ni tak kejut. Ya Allah, ya Tuhan ku. Bagilah nanti aku buka puasa. Ada ayam goreng, fresh orange. Lapar ni, ya Allah. Amin. Mak, boleh tambah kuah sikit? Boy. Oh. Jom. Dah waktu buka dia ni. Ha? Bangun-bangun, jom. Bapa ingat tadi Bapa dah berbuka. Ah, belum, jom. Sekarang jom berbuka, jom. Buka dah? Jom, jom. Yeay. Jom, jom, jom. Bukan anak je. Bapak pun tak sabar ni. Yeay, makan. Bapak dah. Bapak dah. Bapak dah. Bapak dah. Tadi Bapa mimpi. Mimpi aku. Ayah goreng. Eh, Bapak. Sebelum waktu berbuka ni, elok kita berdoa dulu. Sebab sebelum waktu berbuka ni, doa kita mujarab. Ha. Cepat, bawa doa. Ayah dah. Tinggal. Dah azan. Enggurih. Kejap. Ini satu lagi ayah nak ajar. Sebelum berbuka, makan kurma dulu. Ikut sunnah Rasul. Betul kan janji. Betul, depannya janji. Ayam goreng. Ya, ayam goreng. Oh, janji. Janji. Okey. Ini pula. Ini.